Hydraulic aku rilis kontrol, ambil helikopter. Hydraulic failure. Woi! Status tempat tu ID ke? Safe, buka ID. Oh, ID! Aduh, hai. Stand by, aku medik. Stand by, okay. Kita pergi. Tengok tu, bagi provide cover. Okay, red team, gerak ke depan. Gerak. Rapat yang kena. Rapat 20 meter. Abis. Ya kelakar like satu saat sebelum lepas dia cakap dah clear, meletup tu. Siapa dah rekod? Aku ada. Ada kereta depan. Kereta depan. Lori minyak. Lori minyak. User joined your channel. Oh. Laga! Nizam. Aku okey. Jangan tembak dia. Dia boleh langgar. Sabtul. Dia dismount. Hostile, betul. Setak parameter. Tak apa. Dia aku urutkan. Aku tengah bagi medik dekat Doraemon. Copy. Green team, aku elok kau kat belakang kami lah. Biar red team bagi game. Oh, enemy! Punya apa tu? Apa tembak tu? Daripada southwest. Aduh, baru nak naik kereta lori. Azrul bawa Everest pula. Hafiz kepada Virus. Kawasan jalan menghadap ke North West secure. Tak apa, suruh parking tepi jalan. Kopi Hafiz, tepai. Hajar. Aduh. Aku perlu cari cantik mana tu, injet civilian tu. Okay, kau bawa MRAP nanti. Kita tinggalkan MRAP ke? Kau bawa. Kuliah. Kami datang guna MRAP. Okay, memang MRAP. Hafiz kepada Virus New Intel Amokesh. Kopi Hafiz. Hafiz, kita naik guna MRAP. Spectre berdiri. Berdiri Spectre, kami akan bergerak. Kita yang motor. Aku tak tahu. Selamatkan CV dan pastikan boat ini dipulangkan dengan keadaan yang baik kepada heli nanti. Susah bomba. Red team. Sekarang ni tiada maklumat ataupun intel yang kita terima daripada lokasi civilian. Okay, yang lain tengok sebelah northwest dengan southwest. Dah sebab. Dan helang satu di sini, Spectre. Okay, kalau tengok dah habis kita throw. Helang satu nak hantar depan. Okay, Virus, silap. Dan dimaklumkan Spectre sekarang berada di kawasan IO, kawasan hot.
Tengku request for repeat. Mak, LZ. Doraemon, can you heal me up? Negative, no LZ for now. User in your channel timed out. Okay, nice. Kau drop je lah kat mana-mana setan. Down lah. Blok. Aku suppress, aku suppress. Stand by. Reload. Suggest hello jam untuk Joe. User entered the hello jam. Kalau ibu back to normal. Tak ada kerja tu. Hello okay, jam. Okay, boleh lain remote. Ada TV aku. Oh, ya. Yeah. Okay, aku pergi belakang yang kau. Aidil, bagi tahu GGK tak payah. Eh, tak payah. Virus. Aku dengar si tu si Hafiz kata tak payah sana. Betul panggilan dari Lang 2. Lang 2 teruskan. Lambat sangat tu. GGK Spectre. Send Spectre. GGK, kami ada 183 demo charge standby untuk letupkan. Over. Okay, kami sudah berada at least 100 meter daripada Raja Tower sekarang. Break. Kami sudah ada jumpa demo charge. Kami berada betul-betul di radio tower. Over. Wah, highlight kat aku. Merak. Okay. Okay, Martin. Hold sini. Pelan dua teruskan berita. Over. Merak. Ya, lagi seorang. Okay dah. Boleh. Okay, wait. Semua dah masuk. Hydraulic failure. Terbang. Wah, hantu akan dia. Oi. Apa ni, wey? Dia capak tengah laut sudah. Oi, dah kira-kira kau, wey. Cek. Aku ni kontrol. Ambil helikopter. Hydraulic failure. Oi. Hydraulic failure. Warning, critical damage. Warning, sink rate.